ngā yu pōrōp ām bēpā ngā ākhān sūn lū ī fēn lō ājāng sī shīt ngā dī sī mā bēyā sō ngī chīn tāt tāt So kan minung ī kan korona kan vēi zōng dīl dī hī ā sūng zāt ān sō nā lō ngā ākhāt ādī sī chūn kai mā hī kā sō gāt 50% kā sō mē 50% sī chūng lō 100% bē ā sō mē kā sī kā u chūng kā dī ā mā kā mā ān kān kā sī nī kī kā fī ām mū ākhān Makin kita sini kita kalak tar, lay bapa jangan ni tampi alak tar mizu, mau kesini kita tampi kalak tar mizu. Soal nak tua ini tua jawa, apa he soal nak tua jawa, milih maya kan anda dapat ini soal tua minu ka, tak soal pun cuma, ma minu he, kau mak sih jo, le baraba zisu lor nak dia kan baraba kan lor tar eh, tua mi pahe, kau mak sih jo, Bible jangan ni kita sini kalak tar mizu, tadi Tosa sini pelong yoga nasuere paha, mana lagi kima masih. Lepas ini semari bicara pani abomi paha. Jamnya ni ajar lambia kan tiang in ki, zaman tua kau dah tiang in, it ni pa, tiang ni pa ki, kima masih. Tengen bible jani kan kima masih ni dia ada apa langkah tegak kan. Sejun kima ni tua ser nak kat nak ki, sisu maya kan kalbi ding juga ni dong lau, tini kafia, kasih ni kafia. Kafiange, bapa jasa masa umkau, terkini tu kau tulang kau ni nampak macam apa? Pihak kini dulu aku sangat tu dah lihat dia le. Pihak kini, pihak Maya kan, kau macam tu, kau tangkap kecil kau tu sedaya. Yesus nama ni dia lebih dah lebih dah. Tapi Yesus ni macam, ada macam aku bukti dah dulu, dia nampak macam tiup dulu dia macam mana bapa jasa dah kau tiup. Ya tu jen, asalnya aku sini kini Yesus Maya kau tiga kan, oh tiang gitu. Nas aku kecil tu dah. Pastor pun juga sedih, abah siang kekal juga. Mesti kan, kalau ma mi bapa tu kan, kalau ma tu asal nak lakukan langkah kita tu. Ma tu minum kisah ni saya katakan, tengah lakukan kan nak tidak ni. Abah baca, kerana semua kan. Wow, kerana ah sejun, kalau ma itu asal nak dia tu kisah Michael dengan tu, pak saya sedang lah help dia tadi minum kisah itu mesti kafian, kafian semua kan. Kisah ni tu ni tu Roman angan beli atau pun lama kan. Kini sudah ngaruh bijak anjing yang kanom, ngaruh di kiamat ya doyang bijak tanya romu itu. Zisun ni kan makan so nak romah, tiada mizu kan siang kau, kan kafian kau, kafian kau. Le zisun ti nak tahu cari orang he kan dia tu, acet tampilum, babas yang nak kejar bal kau, the resurrection of Jesus Christ kan kimo. Le zisun tu power ni, tiada fasa romah, takkan kian. Tampi step on kau, nanti in malam baca ni siang dia alang tampi tu, ngaruh di tiang maya tu yang bijang tanya orang we, kini macam meeting mika sinak dingsa kan si sukur kita nak tahu cari tu, si sukur kita nak tahu cari kini macam meeting mika sinak, meeting mika sinak tak dia si dia macam malam baca ni agak tiang dar, leh, sejun si sumai agak dar dekat kini macam meeting mika si dia macam tinggal mo, ketinggal tu, zaiwan ada tu sejun, kini macam dosa nak macam mana selalu, si sukur dosa nak 100% kan. Kecimam bisa. Aduh, orang kita meeting ini semua nak halaman. Kesi, so nak naik tu lawyer. Tetapi justru pun alat kijang meeting ni kesi jang. Kita meeting ni kesi mihe 100% justru kritik ini meeting ni kesi mihe kafian. Lemakan Galatians chapter 2:20 Galati kul ame kul kita jual tengok. Ngadi kritik ni tu lawak kan? Ma, dekam itu dolar ada sendiri itu tu sudah ngadi korang mesin kritik ni ngan sih nombi. Jun, meeting ni kesi nuajun. Kau mah nombi he, kau mah kesi dalam sih kritik nombi. Ma jahkan, kau mah kalau jom kau nombi he, zaitah dah kau nai. Kau sih kritik, ama sumpar nak, ama sumpar nak jahkan. Akan nombar misi tu miki kafian. Le, sih kritik ni tu mizu. Kau kan sekolah kan nong kau, kalau itu kan nong di kau, kan nong di kau nanti, so nang suka tua lah, mak tua di kau lah. Ya tu jen minum kesi tu dah tak sah, minum kesi kesi kau tu dah nanti. Petian ni, dekam nang ambil mizu, kalau Hebrews chapter 10:17, meh next three akan. Tengok lunjut cint pemancing aku muro kau nanti, nanti kan mau ambil ni ni, adi. Nanti so nang dia dekah kan cint dek dia di lah lau de. Ya tu jen Yesus Kristus ni, tisan ini akan jadi ni he once for all. Mereka cakap untuk macam, boleh cut in kan, zongzal zahkan, kan jen biar kan akan dimisi. Sejun, kau macam macam so nak cut mana untuk lah. Jadi si sukun alak di jang eh, aman eh, atau di jang macam kan kau mana kan, tua di ni cut mana untuk lah. Macam kan jen minum, meeting ni kesi, meluat ni kesi. Walau itu macam kan, kan rigau nanti in, so nak ngaji lah, kan kau mesti di mihe,
hundred percent got him to got him, me got him, make him a two pay lap, only me crippled, good use machine to me, got on Mulak and got him, he said. Mother, I can't enough and don't knock a knock at him, so nothing, don't knock a man walk him. Come knock at the moon walk him. Lamb the dummy, a mark to that, that is such a marrow, he said. The gale, the lady, I don't belong. The country, they can be like, loom long knock here, two so long, can the name. Lama Saban, Longtoa, Longtoa, one ya, Ishukana, one ya, Jalom and Tay, that's happening on a day. Long Naki, the neighbor, what in here? Inner peace, the neighbor of Yaks, come now to the door. Mazakan, my Bible's up, the Taymua can, gave Mother's Bible time, gave Mother's in the Gathian, the Supreme Akadopia, the other Gathian movie, meeting because the middle, because this one not a lot, because Sydney, Gathian movie, he believes of the Nunaks on him, the Supreme Akapet me, Jacob Naka, the Nunta Gathan, the Zong Dial take here, or Kizakan the Lai, Kadun Kokum Komazakan, I do him meeting me, because Sydney here, gave money, Kachim saw Miss Lawyer, the Bible Zakazum, he said. Bible Zan, they can't, I don't like to talk in Roman Lee, Ali, and Nikulamas, and so. You secret, Tina, talk to me, tongue in, meeting me, you see, the thing here, but Bible Zas, too. And again, I was seeing the doctor, and that sign, no, because it's a swallow the goal line again. Bible Zama was on like Game Mai, a chance, Game Maguana, Mosula, Timmy has said. Mazahan, Mahi, basic, Gamma Krifa, no Naka, and basic Zumna said. Mazumna, not a necologian, Krifa, Gunnakin, Tilda Picoton, Gunnaka, Dum Picoton, the Goma has a chicken to assault of some Mazahan, Gunnak, Dum Picoton, come up, Naka, don't meet you, Adam Zumna, Kikan, they Game of Nah and the can come out on Hawken. They book here or got on Hanko, Mazar Han, till her son is simple not. They can be like, so not to me, I could tell me so, Matito, the little Nunaki, then told me her son not. Her son not, they just ain't minister to love me, he got you anymore. But him, I can, her son never don't want him galong, shun chan yaditon. My husband never done good home, but he's gonna, they can be like, better not care. Baiting na, kita tua kau misi. Sun minum tu harsan nak tuan lo kencing, petian tem cil tu lah. Tapi macam tu sini se, petian tu cil kau minum kese. Macam tu harsan nak tuan ni kan nak acha tu mihi. Kecil tu mihi. Macam tu kecil tu mihi. Tu hi kan drama hi ni bantu kita buai nak le, buai nak. Tapi kan muka, kan muka nanti petian jah tu saya mana salah kan tiga sim kau lah. Petian ni tiga nak kan tiga sim kau lah. Ya tu jen, nang kan macam tu kan sun nak kan tadi. Meeting me, Uncle Sitter, you saw Nashon, Uncle Lotter, me, but he can drum boy in a garden, Uncle Lotter, she should let him be okay. 100% 200% So Nashon, the Lord, me, and his own, that place is more. Mother, but he long not in June, he long not playing June, long not in here, oh no. He can try playing June. I'm not going to try to get a new Naka can, or own the loads up and my trotted door, keep chimlo in here in the own colors up and some other little thing can make you say. I don't know, I'm not going to be a new class from the government salary.